Okay, nak cuba micro auto wash. Bayar RM5 kat mesin, lepas tu lalu je kat tunnel ni. Nampak? Basuh. Oh, dia jalan sendiri ke? Dia kena kat natural. Lepas tu dia akan jalan sendiri. Nampak? Dengan break. Macam tu kan? Bagus gila. Alamak! Ada patung atas tu je mungkin. Boleh automatik kan ni ya? Lagi.